Oh, eh, bukan bunyi. Eh, rambut aku terjepit. Rambut aku. Bismillahirrahmanirrahim. Kau jangan kacau aku. Bila tiba hari raya. Queen of Lemon. Salah betul, salah betul, salah betul, salah betul. Betul. Aduh, hey, kipas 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 kipas. Salah. Coba. Banyak makan. Oh no. Alamak, bismillahirrahmanirrahim. Air hijau lah. Betul atau salah? Salah. Yes. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Kau jangan kacau aku. Aku tak kacau kau. Eh. Eh. Apa tu? Eh. Tak ada pun. Cepatnya. Rasa dia macam ada bentuk cili. Dan macam tadi, macam ada bulu-bulu gitu. Tak tahu tak apa lah. Tapi rasa macam ada cili gitu. Betul tak betul? Cengkerik. Alamak, cengkerik. Dia kan cili. Cuba abang makan satu. Eh, jangan. Itu yang dah mati. Oh, ini bahaya sikit ni. Kena sikit lah. Gelap. Aduh, mak kau bau dia. Nak kena rasa eh? Nanti dulu. Eh, tak ada pun. Lada putih. Macam lada putih, rasa pedas. Dia rasa pedas ni. Lada hitam. Betul? Betul. Yeah! Abang jadi apa, bang?